Megret, Cinuru, dengan ake kerja ke Lehong. Ake sokong pembangunan ya Sarawak, kerajaan Sarawak nak ke Marudi kini ku sejanan waterfront. Ake juga kalau berterima kasih dengan kerajaan Sarawak uban kado projek ya. Dulu kalau ti ke Marudi kini. Ame sokong asalkan ina ya terbaik. Okey, aku tuai rumah kir dari Sungai Serjau di Merudi. Jadi aku kamri cimit komen tentang projek-projek kuda dadu kekerjaan negeri Sarawak bak kami di Menua Merudi itu. Jadi sekedar ada projeknya bakal naik taraf ke Buhos, lalu ngagak waterfront di Merudi, lalu ngagak jematan melintasi Sungai Merudi, lalu ngagak naik taraf dataran Merudi. Itulah siti dari mega projek tidak do ke kerajaan negeri Sarawak ke di ketuai oleh Abang Juari Tuan Upeng, lalu mega de ado ke sida Datuk Tunga manggil ngau semua menteri-menteri kami de baram tim empat ikut menteri ke kumai de ngula dari baram tim. Jadi aku amat berterima kasih ngagai kerajaan negeri Sarawak, lalu mega ngagai Datuk Tunga manggil. Terima kasih. Terima kasih kepada CM Abang Jo dan juga YB Datuk Penguang untuk ada sikit bantuan dari saya untuk kita dua. Tajam kapak dari beliung untuk menebang pokok kedundung. Kita dua umpama sejuk payung. Rakyat semua numpang melindung. Terima kasih. Hello, saya Madam Yap, dari Sima. Saya di Marudi, jingying canying ye, 27 年. 我们很感谢少爷州政府发展我们马鲁地，给我们马鲁地带来非常大的方便，尤其是这个苏艾阿浪的桥梁，从铁桥换成马油路的多油的桥，带来非常的好了，而且吸引很多人潮来到我们马鲁地，间接的带旺我们的餐饮业。 尤其是我们马鲁地有很多炒粿条啦，有淡水虾啦，大鲅鱼啦，这个都是外面的人都很向往的。尤其是华人，一般人、大亚人，他们在一聚去米里了，都会有这条新的道路啊，很方便，每个人都会来来去去。还有一条就是马鲁地通往母鲁的路，这个也是非常的好。这个是马鲁地是必经之路，从米里到来我们马鲁地，一定要停留下来。 来马鲁地上去母鲁，他们母鲁回来也是要停留在我们马鲁地。我们马鲁地是必经之路，间接的带给我们马鲁地的经济发展，尤其是我们餐饮业肯定是好。而且我们要非常感谢这个 YB， 他很勤劳，他为我们马鲁地奔波，争取发展，争取升格为省，这个很重要。尤其是以前的 YB， 前几届的。 YB 都讲了很多次都没有成功，就是我们 YB 就是很积极的争取为我们马鲁地争取为省，这个是带来我们经济发展很大的帮助。我希望我们马鲁地的市民商家们也好，大家跟 YB 配合，带来我们马鲁地发展，带来经济兴旺。虽然我跟 YB 不是讲很熟悉，但是我们知道 YB。 他很勤劳，我们每次从包装上、Facebook 上都看到 YB 的活动，每次去拜访常务啦，拜访这边那边，尤其是有一点哦，他很亲切。上次 YB 来的时候，我是广东工会的财政啦，像我们做 function 的时候，我们都没有邀请官方，什么都没有邀请，只是 YB 自己忽然间打个电话讲，他要拜访我们，要 visit 我们的 function， 而且他也很慷慨的给我们晚宴的赞助了。 10,000元，所以这个 YB 很亲民了，所以我们希望大家互相配合啦，跟政府配合，跟 YB 配合，我们给我们马鲁地经济带来发展，大家都有受益了哦。好，谢谢。明白。